Saya harus akui, walaupun kerangka perundangan pada ketika ini telah memberi kuasa yang mencukupi kepada PDRM dalam menangani jenayah cyber untuk maklumat, namun teknologi maklumat dan komunikasi sangat berkembang dengan begitu cepat, maka sentiasa wujud ruang dan keperluan untuk kita tambah baik kerangka perundangan yang diperlukan dari masa ke masa. Dan buat masa ini, pihak kementerian telah menerima beberapa cadangan daripada PDRM untuk melakukan pindaan Kanun Tata Cara Jenayah Akta 593 serta Kanun Kesejahteraan Akta 574. Dan perkara ini sedang kita perhalusi dan perlu mendapat ulasan pandangan daripada pelbagai pihak, terutama Jabatan Pegawai Negara.